dua-dua sekali eh. Pak adik kakak sendiri terpanggil kalau ada dah. Aina ma takunu ya'tibukumullahu jami'an إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا فبتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء هين أفلا يؤمنون حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به براءة من الله ورسوله للذين حدوا من المشركين وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم وثبت بالأقدام فأتى الله بنيانه من القواعد فقر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم إليه ترجعون ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأسبك الصريم وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا Assalamualaikum. Siapa di sini? Siapa ni? Aku cakap siapa ni? Ya. Kamu siapa? Mak dia. Buat orang Islam lah. Mak you dah jual dengan aku. Sakit hati ya. Dah, mak Islam ke kapi? Islam. Islam apa muda? Kian nak kau kan? Dah, mak you jual aku. Dah laku sekali. Ini sikit Allah Ta'ala. Itu rizki Allah Ta'ala bagi. Yang maruh dia pasal apa? Kamu nak minta? Mana? Ya, duduk dekat rumah. Kau. Rizki Allah Ta'ala. Minta Allah Ta'ala. Yang kian nak manusia. Tak baik. Dia tak buat kerja sedang ni, kau buat sakit ni. Ya, dah pasal apa gitu? Jahat sangat mak. Sakit-sakit. Budak takut neraka dah. Takut neraka dah aku. Ha?
terus di sikit ambuk takut kau pindah ke takut orang Allah tak ada. Buana? Takut kau. Tak takut. Inna sajatal zakum ta'amul asin kal muhli yaghli fil butum kaghalil hamim. Kau dah berlaku-berlaku. Inna sajatal zakum ta'amul asin kal muhli yaghli fil butum kaghalil hamim. Tak apa-apa. Kamu gelaknya mu. Ya, tak apa-apa. Tak apa-apa zakum, tak apa-apa. Dekat kok muka ni. Dah apa besar aku dah apa? Apa? Dah batu dah takau. Apa? Ah, macam api lolak. Lolak lolak. Mau telang ke tu? Cuba telang tengok. Aku siang kembang. Macam api lolak ni kembang ni. Telang lah. Mau telang ni? Kenang? Haa, telang. Mau tu pomo tu kan? Dah batu mu siapa? Aku opahmu. Aku opahmu buat kau kan ni? Aku tak memilih kerja. Memilih kerja. Jahat manusia dah. Bukan nak sama manusia lah. Dia juga lah. Nak pakai hati aku. Ini tak cuba atas je. Itu. Untuklah. Dekat ni. Dah api tu berapa berapa? Mendapat api tu berapa? Api merah berapa? Berapa? Mutiuk ke api tu? Bunuh api tu? Tak ni nak apa? Tak apa dah? Apa dah? Dah apa mutiuk? Musuh lah tenang, tenang. Tak buat, apa? Buat ni? Musuh lah tenang. Oh, apa? Tenang. Tak apa lah, biarlah. Zul, kita cari apa-apa yang ada lagi yang susuk dah. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Cari semua yang susuk dah. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. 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 Ya duduk kat abahmu kan. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Hadi mai sini. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. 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 Apa dia? Dekat ayah tu siapa? Dekat mai sini. Okey sekarang. Sakit hati. Siapa kita dekat dada? Biasa orang cari lagi sakit lada tu. Bukan baca bismillah Allah tiup kat tu. Kau kita nampak tu. Atau pergi kata pergi. Pergi ambil je. Cekat kau. Boleh pergi? Boleh pergi tau? Tak nampak. Tak ada apa dah. Duduk kat abah mu. Duduk kat abah mu tak perlu. Dah perlu? Okey. Panggil tu dah mari sini dah. Panggil dah. Dah senang ni panggil-panggil tu. Kita panggil dah. Waktu dah. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Tum dapur tu, ada kat abah dia mendapur. Rupa gua ni. Rupa gua ni. Rupa gua ni. Menjadi istang sokoh. Tak apa kita panggil. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. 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 Siapa lagi? Mari dah lagi. Siapa lagi? Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Tersenang ya. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd.
ظلمات بعضها فوق بعض ظلمات بعضها فوق بعض أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا فبتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا فبتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به ada okey pati pun tak reti dah ni tak penglambang pun tak pandai. Sekarang kita panggil tengok molek dah semua tok bomo yang terlibat dengan keluarga kita ni, semua tok bomo kita panggil sini. Okey, sebab ni kita bunuh molek ni. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna allaha ala kulli shay'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna allaha ala kulli shay'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna allaha ala kulli shay'in qadir. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ظلمات بعضها فوق بعض الله نور السماوات والأرض الله وللذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. ada apa-apa.